Datuk Seri Mohamed Azmin Ali menafikan beliau pernah mengisytiharkan kemenangan dalam pemilihan parti baru-baru ini sebelum diumumkan secara rasmi oleh Jawatankuasa Pemilihan Pusat JPP. Sebaliknya, beliau yang juga Menteri Hal Ehwal Ekonomi berkata hanya mengucapkan rasa bersyukur dan berterima kasih kepada anggota parti yang berjaya meneruskan agenda reformasi. Itu kerana kesilapan pihak media memberi laporan yang tidak tepat. Ya. Saya tidak pernah claim victory sehinggalah pihak JPP mengumumkan secara rasmi. Kalau saudara melihat tweet saya, saya sekadar menyatakan alhamdulillah dan syukur. Saya berterima kasih kepada semua anggota parti yang berjaya meneruskan agenda reformasi tulen. Di mana yang saya claim victory dalam tweet tersebut? Katanya beliau memaafkan pihak yang membuat laporan berkenaan dan berharap mereka akan lebih berhati-hati selepas ini. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai teguran Ketua Umum PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim, supaya beliau menghormati proses pemilihan parti. Sebelum ini, Datuk Seri Anwar dilaporkan menegur tindakannya yang mengumumkan kemenangan dalam perebutan jawatan timbalan Presiden PKR menewaskan Rafizi Ramli.